Hook. Oh, very nice. Tak. Wah, lajunya padam. Wah, enggak ada sempat aku anti dong. Aduh, sayang seribu sayang, Jo. Boom, boom, boom. Gilanya tiga tap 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 layar, guys ya. You think what the best hero we need to ban? I think we need to ban Lita Hara because she is always not function, always numpang. Okay. I'm always good carry. You always numpang. Orang red corded cari soi. Nah tiba-tiba teringgris, anu macam orang putih cakap Melayu tu. Woi gila tu. Orang red corded cari soi. I need to play Martisto la purpur la takung si landing time. Apa bani? Jangan English. I think this is the best choice. This is the best choice. Very very best choice. Aku rasa aku dah satu juga lah tu. Wow, ini reverse Chinese language. Eh, itu tadi bahasa Cina betul aku pakai. Kamu ingat aku pakai bahasa sembarang, geng? Semua-semua. Ah, kalau macam sini Tara tuh ya lah betul lah. Semua-semua. Apa benda sih semua-semua tuh? Semua-semua ya. Semua-semua. Kenapa semua ni? Oh, tolonglah. Perlukan bantuan. Dia macam tak ada resi tu. Tak dapat passing grip ML. Boom! Satu. Ada login. Selesai, men. Pecah giginya, men. Soalnya pecah giginya patah pula tuh. Satu lagi. Mati dua kali sudah kau. Main-main lagi kau, main-main lagi, main-main lagi, main-main lagi. Main-main. Main-main dengan gua, main-main. Ada digi nih. Iya. Emosi mendo. Gue baik doh, sifat buci. Eh, diginya mau hidup, diginya mau hidup, so. Sudah. Iya, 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 on the way, on the way, on the way. Dia aku gila. Dia aku gila. Tak boleh masuk, tak boleh masuk, sangat boleh masuk, doh. Jaga-jaga durian, doh. Boom! Boom! Pecah gigi orang tu. Can you show the emblem? Yes, yes, I can. Yes, I can. This is the emblem I'm using right now. Sakit perut. Dan screenshot ya, dan screenshot ya. Dan who wanna die? Who wanna die? Oh my god, these people. Oh my god, the enemy is so pain. You wait. No pain, no gain, no pain, no gain. Hah, lah, hook. Oh, very nice. Tak. Wah, lajunya padam. Tak sempat aku tekan butang alti, langsung hilang. Eh, DG nya dibawa. Terlalu lembut daripada seorang Loyi, tuan-tuan. Ini kayak power nih, guys. I save you, oh my god. Boom! One down. Balik terus. Sabar, lawan. Lagi, minta lagi. Weh, tolong. Weh, dah ada sempat aku anti doh. Aduh, sayang seribu sayang, Jo. Bukannya tak pernah mati maksudnya dibawa tu. Itu bukan tolong ya. Tak apa farming. Oh. Lid, kenapa kau selalu kalah lane lid? Tuh macam mana? Soalan yang paling mematikan, Dok. Kenapa kau selalu kalah lane? Wena. Santai. Wih, aku tidak retri, Dok. Sabar, Dok. Oke. Lane depan. Mantap. Mamam tuh. Bagi kau sini, kau sini. Sudahlah guys, ini. Woi, tolong aku, tolong aku bawa. Woi, kau orang buat apa doh? Ada stun, ada stun. Tadi tu. Oh, aduh. Wih, ramainya. Ramai cepat tu. Lali tu. Banyak kaya. Ayuh, banyak kaya. Julen belakang. Banyak kaya sama saya. Kenapa aku juga yang kena?
Donat. Bom eh. Mana? Okay. Ya Allah, geng. Satu lagi Julian. Mampus kau. Hai. Sudah nak jogging. Aduh sakit saja. Dia buka alti sudah, dok. Ah, siau lah geng, dari tadi terdilai gila ima. Gila banyak FPS ya. Oke. Banyak FPS lah. Aduh, enemy apa main begini geng. Come to me, man. Aduh, dia pakai purify lah, pia. Sampai. Aduh, apa benda main kita buat tu? Satu diulang dok kalau begitu dok. Apa boleh buat, tanya bulat-bulat boleh dibuat ubat ke sia. Sakit baru ai. Wah, mahal. Mamam tu pecah giginya dok. Mahal lah dia. Boom! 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 Woo, gilanya tiga tap layar guys ya. Itu namanya tap layar guys ya. Tap layar. Gilanya Jo, tinggal aku tekan sih men. Real tap layar guys ya. Tap layar, manya show. Ya yuk, kan ini orang saya. Ya Allah, ini depan muka aku jadu. Ayo, banyak susah lah mau masuk. Ada tinggi lah. Oh iya, ya, saya masuk. Bam! Satu. Kau boleh buat apa? Itu tinggi ada lagi. Julian lo eh. Ayah, ini minyak lari lagi lagi. Mari buktikan pada dunia. Sibuk lah kau ni. Berjaya. Sibuk Jo, orang nyanyi pun mau ikut. Apalah, nak malu kah? Ikut Jo, silitara geng. Ayah. Kita nyanyi mengikut juga dia. Itu Julian. Boom. Satu. Boom, enak. Nak masuk, gara-gara penengalak. What? Bolehnya? Nak masuk damage-nya gara-gara ada. Boleh kah begitu, dok? Dikit. Alright. Woi, ramenya, what? Gila, men. Baban tuh, men. Hook, bapak ya. Itu Masya, Masya tengah. Itu. Yuran, bebe. Mamam tuh, pecah giginya, men. Dia belakang. Satu. Masa di belakang. Gas bro, jangan bagi dia ini. Woi nah, aku gak boleh bergerak Jo. Apal tadi aku gak boleh bergerak dok. Bangke lah. Woi, lajunya aku mati. Gak sempat jual beli item geng. Lajunya aku mati, Masya Allah geng. Sakitnya. Laju betul aku mati tadi, gak main-main lajunya dok. Saya rasa loyi dia orang. Oh, tak salah. Itu baloyinya, men. Oi, Julian sini. Ya, kenapa kau kamu? Kenapa? Ah. Go. Boleh ke tu? Oh, selamat. Bam, pacak giginya, bro. Ips. Eh, mau enggak lot. Mari coba en. Dua, tiga lawan lima, Benny. Mana attack turretnya? Satu. Aduh, tiada minion lah pula. Menang sudah, men. Menang sudah, Bamen. Santai, Bamen. Martistis lah, pur-pur lah takungsi. Landing time. Prediction mantap, ya. Pihak ni boleh masuk. 19 kill. MVP. Uyo, MVP ya. Iya. Yeah. 19 kill. 19 kill loh. Masih kamu main kah? So dan MVP berpisah tiada. Benar dong.